guru guru yang jadi kira berkaitan dengan masalah dia. Apabila dia bertemu dengan guru tersebut, dia ceritakan hal sebenar di mana dia telah abang ipar dia telah buat kepada dia, dan cikgu terserangkan benda itu memang salah, tak boleh. Dan sebagai cikgu pada ketika itu, cikgu saya telah bertindak dengan meminta kepada pihak JPM